Polis Diraja Malaysia hari ini membuat tinjauan pematuhan SOP di beberapa lokasi tumpuan sekitar ibu negara menggunakan drone. Pemantauan mendapati majoriti orang ramai mematuhi SOP bagi negeri Fasa 2 PPN. Pengawasan dijalankan unit drone, pasukan gerakan udara, PDRM melibatkan Taman Tugu Negara, Taman Tasik Perdana, Dataran Merdeka dan Taman KLCC. Menerusi siaran di Facebook PDRM, drone terbabit mampu membuat pengawasan dari udara dalam radius 5 sehingga 8 kilometer.